Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sejarah Unit 1 ditugaskan untuk melaksanakan pentasiran berterusan dua iaitu persembahan. Saya Muhammad Haziq bin Mazlan bersama saya Farah Natasha Alia binti Nasoha. Saya Alia Murshidah binti Badul Hisam. Saksikan. Baiklah saya akan mulakan dengan latar belakang perubahan kerajaan Abasyah. Kerajaan Basiah telah diasaskan pada tahun 750 Masihi yang ter dan telah memerintah selama lima abad iaitu bersamaan dengan 534 tahun. Seterusnya, kerajaan ini ditubuhkan melalui satu revolusi untuk menggantikan kerajaan Bani Umayyah. Revolusi ini telah berlaku dalam dua keada dua keadaan iaitu pertama secara sulit yang ditaja oleh Ali bin Abdullah. Namun begitu, ketika bermula zaman Khalifah Umar Abdul Aziz, gerakan ini telah bergerak secara terbuka. Baiklah, seterusnya, kerajaan ini telah mengambil nama bersempena nama Abbas bin Abdullah Muttalib iaitu juga merupakan bapa saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pusat pemerintahan kerajaan ini kerajaan Abbasiyah ini telah berada di Kufah. Berikut menunjukkan pemerintah dan tahun pemerintahan kerajaan Abbasiyah. Jadi seterusnya, zaman pemerintahan kerajaan Abbasiyah ini terbahagi kepada dua iaitu kerajaan Abbasiyah pada zaman Bani Buwayah iaitu dari tahun 945 hingga 1055 Masihi dan dan yang kedua ialah kerajaan Abbasiyah pada zaman Seljuk iaitu dari tahun 1055 hingga 1258 Masihi. Kerajaan Abbasiyah pada zaman Bani Buwayah Selepas kerajaan Abbasiyah melalui kemerosotan dari faktor politik dan kendenteraan, zaman ini mula muncul kira-kira pada pertengahan abad ke-10. Pada tahun 945 Masih, Bani Buai'ah yang juga dikenali sebagai Buyid yang juga merupakan dari Parsi berjaya menawan Baghdad dan menjadikan Khalifah Abbasiyah sebagai pemerintah boneka. Berikut merupakan pemerintah dan tahun pemerintahan kerajaan Abbasiyah pada zaman Bani Buai'ah. Seterusnya, saya akan beralih kepada ciri-ciri pemerintahan kerajaan Abasyia pada zaman Bani Buaya'ah. Yang pertama ialah penguasaan Syiah. Bani Buaya'ah bermazhab Syiah. Sayyidah telah meningkatkan penguasaan Syiah tetapi mereka tetap membiarkan Khalifah Abasyah yang persefahaman Sunni terus berkuasa secara nominal. Yang kedua, kekuasaan Amir Al-Umara. Pemimpin Bani Buhayah telah menggunakan gelaran Amir Al-Umara dan juga dikenali sebagai Ketua Parlima dan menguasai pemerintahan sebenar. Yang ketiga, pentadbiran berasaskan Parsi. Hal ini berlaku kerana Bani Huayah berasal dari keturunan Parsi menyebabkan sistem pentadbiran banyak dipengaruhi oleh tradisi Parsi. Sasanit. Selain itu, kemunduran ketenteraan kerajaan Abbasiyah kehilangan banyak wilayah dan ketenteraman di Baghdad sering tergugat oleh perebutan kuasa antara puak Bani Mu'ayyah sendiri yang membuatkan berlakunya kemunda kemundaran ketenteraan. Akhir sekali, kemajuan sains dan kebudayaan. Walaupun pada ketika ini, politik kerajaan berada dalam keadaan yang lemah, Zaman ini menyaksikan perkembangan ilmu dan kesusasteraan termasuklah karya tokoh seperti Al-Farabi dan Ibn Sina. Kerajaan Abbasiyah pada zaman Seljuk. Kerajaan ini telah memerintah dari tahun 1055 hingga 1258 Masihi. Pada tahun 1055 Masihi, kerajaan Seljuk yang bermazhab Sunni menakluk Baghdad dan menyingkirkan Bani Buwayah. Pemimpin Seljuk iaitu Tuhrul Beg diangkat sebagai dan khalifah Abbasiyah dah mengambil gelaran sultan yang menandakan permulaan sistem pemerintahan baru di mana sultan berkuasa secara de facto manakala khalifah hanya menjadi lambang spiritual berikut merupakan pemerintah dan tahun pemerintahan kerajaan Abbasiyah pada zaman Seljuk seterusnya saya akan beralih kepada ciri-ciri pemerintahan kerajaan Abbasiyah pada zaman Seljuk yang pertama pemulihan sunni disebabkan kerajaan Seljuk yang bermazhab Sunni yang membuatkan Seljuk mengembalikan dominasi Sunni dan menekan pengaruh Syiah di Baghdad. Tambahan lagi, menggunakan sistem sultan dan khalifah yang baru. Di sini, Sultan Seljuk mengawal urusan ketenteraan dan pentadbiran. Manakala Khalifah Abbasiyah hanya berperanan dalam hal keagama keagamaan. Di samping itu, pemberontakan dan kemunduran iaitu menjelang akhir abad ke-12, Seljuk mengalami kemerosotan akibat pemberontakan dalaman, serangan dari luar dan kelemahan pentadbiran. Akisar, akhir sekali, kemajuan ilmu pengetahuan pada zaman ini telah menyaksikan penubuhan madrasah terkenal seperti Madrasah Nizamiyah oleh Nizam Al-Muq, tokoh besar seperti Al-Ghazali dan Umar Khayyam muncul pada era ini. Tokoh Imam Al-Ghazali juga digelar sebagai hujah al-Islam. Beliau mempunyai kelebihan dalam bidang agama. Antara karyanya yang terkenal ialah Ihya Ulul Al-Din, Al-Muhdi Min Al-Dalal, Tahafud Al-Falasifah dan banyak lagi. Tambahan lagi, beliau telah mengancam mengecam dan mengkafirkan golongan falsafah seperti Al-Farabi dan Ibn Sina kerana mereka menganggap alam ini bersifat kodim iaitu sedia ada dan bukan baharu atau dicipta hanya roh sahaja akan dibangkitkan pada hari akhirat kelak Tuhan hanya mengetahui keseluruhan dan tidak mengetahui bahagian-bahagian kecil Tokoh Umar al khayyam pula mahir di dalam bidang algebra geometri, matematik dan sains tulen. Beliau telah menyaksikan telah pernah menyelesaikan masalah cubic equation dan mengenal sebanyak 13 jenis. Beliau juga merupakan tokoh yang telah membaiki sistem takwim. Akhir sekali, kemasyhuran beliau telah berkembang sehingga ke negara-negara Eropah yang lain. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan kepada ahli kumpulan saya seterusnya faktor kegemilangan kerajaan Abbasia. Terdapat tiga sudut iaitu dari segi sudut politik, ekonomi dan sosial. Mari kita saksikan. Faktor politik yang pertama ialah kelahiran fahaman politik dan angkatan perang yang mantap. Kerajaan Abbasiyah berjaya mencapai kegemilangan politik kerana lahirnya fahaman politik yang lebih tersusun. Pada masa ini, mereka berjaya menyediakan angkatan perang yang mantap untuk menghadapi ancaman musuh sama ada dari, dari dalam atau luar negara. Contohnya, ketika pemerintahan Abu Al-Abbas, beliau amat memerlukan pasukan tentera yang kuat bagi menjaga negaranya, terutama di kawasan Iraq. Untuk menarik minat tentera, gaji tentera Khurasan dinaikkan kepada 80 dirham sebulan walaupun menghadapi cabaran dengan saki-paki tentera Bani Umayyah di Syria, Iraq dan Jazirah Abu Al-Abbas berjaya membentuk pasukan tenteranya sendiri yang terdiri daripada penduduk Khurasan. Kedua, kawalan terhadap pemberontakan. Di kawasan timur seperti Turkistan, tidak semua pihak menyokong pemerintahan Abu Al-Abbas kerana rasa takut dan bimbang terhadap perubahan tersebut. Namun, pemberontakan seperti Bukhara berjaya dihapuskan oleh Abu Muslim. Akhir sekali, sistem pentadbiran tentera yang teratur. Semasa pemerintahan kerajaan Abbasiah, jabatan ketenteraan dibesarkan dan diurus secara sistematik. Setia, uh, setiap jabatan mempunyai bahagian khusus yang bertanggungjawab terhadap pengurusan tentera uh, seperti tentera pusat dan wilayah. Antara strategi peperangan yang terkenal ialah Al-Qaradis yang berjaya mengalahkan musuh. Selain itu, inovasi peralatan seperti uh, barang-barang moden, iaitu manjanik dan babah dan al-Barud turut membantu pengukuhan antara uh, angkatan tentera sudut ekonomi. Pertama sekali, kerajaan Abbasiah mencapai kegemilangan ekonomi melalui kejayaan mendominasi sektor pertanian, perdagangan dan perindustrian Baghdad. Uh, sebagai ibu kota kerajaan, iaitu dia berada di lokasi strategik uh, di tengah-tengah laluan perdagangan antara timur dan barat. Kedudukan ini uh, menjadikan pusat aktiviti perdagangan yang sangat penting. Yang kedua, ekonomi kerajaan Abasyah turut dibekukukan dengan adanya institusi kewangan yang teratur iaitu Baitumal. Fungsinya adalah menjaga hasanah negara dan mengagihkan kekayaan mengikut keperluan. Sistem pengurusan Baitumal yang cekap dan sistematik memastikan kestabilan politik negara. Baitumal berjaya menyelenggarakan kewangan negaranya dengan berkesan sekaligus memberi manfaat kepada rakyat dalam bentuk prasarana dan pembangunan ekonomi ketiga, pada zaman kerajaan Abbasiyah terdapat pelbagai inisiatif oleh khalifah dalam membangunkan infrastruktur negara. Antaranya ialah pembinaan empangan bagi menyokong sektor pertanian, pusat perniagaan untuk meningkatkan aktiviti ekonomi, rumah api sebagai panduan kapal dagang, sekaligus meran merancakkan aktiviti perdagangan. Selain itu, sumber kewangan yang diurus dengan baik memulakan kerajaan menyediakan peluang pekerjaan kepada rakyat, meningkatkan taraf hidup dan memastikan ekonomi negara terus berkembang dengan pesat. Dari sudut sosial, pembinaan hospital dan perkembangan perubatan kerajaan Abasyah mencapai kegunaan sosial melalui usaha pembangunan institusi kesihatan. Sebenarnya, sejak zaman pemerintahan Bani Umayyah lagi, hospital telah mula didirikan oleh orang Islam. Namun, pada zaman Khalifah Harun Al-Rashid, sebuah hospital besar dibina di Baghdad dan sejak itu banyak lagi hospital didirikan di serata wilayah Abbasiyah. Menariknya, kebanyakan hospital ini mempunyai taman tumbuhan ubatan sendiri bagi menghasilkan rawatan herba. Hospital besar pula turut dilengkapi dengan sekolah perubatan untuk melahirkan pakar perubatan. Ini menunjukkan betapa pentingnya kesihatan rakyat dalam pemerintahan Abbasiyah. Yang kedua, pembinaan bandar Islam. Selain itu, kerajaan Abbasiyah juga Berjaya dari sudut sosial melalui pembangunan bandar-bandar Islam yang pesat pada zaman Khalifah Al-Mansur. Banyak bandar dimenai dan dimajukan antaranya Kairawan, Tunis, Samara, Malathiyah iaitu pembangunan bandar ini bukan sahaja memperkukuhkan ekonomi tetapi juga memudahkan rakyat menjalani kehidupan yang lebih tersusun dan makmur. Perkembangan seni dan budaya. Kerajaan Abbasiyah juga menyaksikan Perkembangan pesat dalam bidang seni dan budaya. Aktiviti seni seperti puisi, binaan, ukiran berkembang dengan pesat. Selain itu, perkahwinan campur antara kaum Arab, Parsi, Hindu dan Greek melahirkan cantuman kebudayaan yang unik dan menarik. Kombinasi kebudayaan ini memperkaya warisan tamadun Abbasiyah dan menjadikannya lebih terbuka kepada pelbagai unsur luar tanpa mengabaikan identiti Islam. Layanan adil dan kebebasan beragama itu poin yang keempat. Kerajaan Abbasiyah juga terkenal dengan sikap adil dan saksama dan juga mereka menghapuskan amalan perhambaan dan pendasan serta memberi peluang kepada orang bukan Islam khususnya orang Parsi untuk memegang jawatan dalam pentadbiran negeri seperti Perdana Menteri. Selain itu, Uh, terdapat juga kebebasan beragama yang diamalkan sehingga mewujudkan suasana harmoni dalam kalangan masyarakat. Seterusnya kita akan bergerak ke tokoh-tokoh dan sumbangan. Abu Abbas Abdullah bin Muhammad bin Ali As-Saffah ialah khalifah pertama yang memerintah kerajaan Abbasiyah Baginda berkhidmat selama kira-kira empat -kira tahun setelah pelantikannya yang banyak dipengaruhi oleh pemimpin revolusi. Dalam pemerintahannya, Baginda menghadapi pelbagai cabaran termasuk penentangan daripada penduduk Khurasan. Selain itu, gerakan besar-besaran yang dipimpin oleh Abu Muslim untuk menukar agama penduduk turut menjadi isu penting dalam pentadbiran. Tambahan pula, konflik dalaman turut menggugat kestabilan pemerintahan Baginda. Meskipun berdepan cabaran, pemerintahan Abu Abbas As-Saffah memainkan peranan penting dalam membentuk asas dinasti Abbasiyah yang berkuasa setelah kejatuhan Bani Umayyah. Seterusnya, Abu Ja'far ja Abdullah Muhammad bin Ali al-Mansur merupakan pengganti Abu Abbas pada tahun 136 Hijrah. Baginda dikenali sebagai pemimpin yang tegas serta bercita-cita tinggi dalam membangunkan sebuah negara yang kuat sebagai pemerintah Al-Mansur berjaya menghapuskan pemimpin lain yang boleh mengancam kestabilan Abbasiyah. Antara langkah penting yang diambilnya termasuk menyusun semula angkatan tentera untuk memperkukuh pertahanan negara. Selain itu, baginda juga menyingkirkan Abu Muslim yang dianggap sebagai penderhaka. Salah satu sumbangan besar Al-Mansur ialah memperkenalkan mata wang syiling perak dan emas yang membantu dalam memperkukuhkan ekonomi Kerajaan Abbasiyah. Kepimpinan baginda memberi impak besar dalam meletakkan asas kukuh bagi kegemilangan empayar ini. Selain itu, Harun al-Rashid merupakan salah seorang khalifah terkemuka dalam sejarah pemerintahan Abbasiyah. Zaman pemerintahannya dianggap sebagai zaman kegemilangan kerana Baghdad berkembang menjadi pusat perdagangan antarabangsa yang penting. Walaupun menghadapi serangan daripada Empire Byzantin, Harun al-Rashid berjaya mempertahankan sempadan kerajaan dan menawan Cyprus pada tahun 190 Hijrah. Selain itu, Baginda juga berupaya menumpaskan pemberontakan yang berlaku di Armenia dan Afrika Utara sekaligus mengukuhkan kestabilan kerajaan. Dari segi diplomasi, Harun al-Rashid menjalin hubungan baik dengan kerajaan Perancis yang menunjukkan kehebatan Abbasiyah dalam hubungan antarabangsa. Pemerintahannya dikenang sebagai tempoh keemasan yang membawa kemajuan kepada dunia Islam. Seterusnya, Muhammad al-Amin merupakan anak kepada Harun al-Rashid dan dilantik sebagai khalifah selepas kematian ayahnya. Namun, pemerintahannya dipenuhi oleh ketegangan dan konflik dalaman. Pelantikan Al-Amin menimbulkan perbalahan terutama setelah beliau melantik anaknya Musa sebagai putera mahkota. Keputusan ini menimbulkan ketidakpuasan dalam kalangan pihak tertentu, menyebabkan perang saudara dalam kerajaan Abbasiyah. Akibat konflik yang berlarutan, Al-Amin akhirnya dibunuh pada tahun 813 Masihi. Pemerintahannya dikenang sebagai tempoh yang tidak stabil dipenuhi dengan peperangan dan pergolakan politik. Dan yang terakhir, Al-Ma'mun bin Harun al-Rashid. Terkenal sebagai khalifah yang mencintai ilmu pengetahuan. Semasa pemerintahannya, beliau memajukan pemikiran rasional dalam mengembangkan ilmu tafsir, hadis serta fak. Beliau juga memainkan peranan penting dalam perkembangan sains dan matematik. Salah satu sumbangan terbesarnya ialah penubuhan Bait Al-Hikmah di Baghdad yang menjadi pusat keilmuan dan penterjemahan karya-karya ilmu dari pelbagai tamadun. Pemerintahan Al-Makmun dikenang sebagai era keemasan dalam bidang intelektual di mana ilmu pengetahuan berkembang pesat dan memberi impak besar kepada dunia Islam serta peradaban dunia. Kerajaan Abbasiyah yang pernah mencapai kegemilangan akhirnya mengalami kemerosotan yang membawa kepada kejatuhannya. Terdapat beberapa faktor utama yang menyumbang kepada kemerosotan tersebut iaitu dari segi politik, ekonomi, sosial dan ketenteraan. Pertama, kelemahan politik dan pentadbiran. Ia merupakan salah satu faktor utama kemerosotan kerajaan Abbasiyah. Um, Khalifah pada zaman kemerosotan tidak lagi memiliki kepimpinan yang cekap seperti sebelumnya. Mereka lebih mengutamakan kehidupan yang mewah dan kurang memberi perhatian kepada urusan pentadbiran negara. Pemberontakan dan perpecahan wilayah. Kerajaan Abbasiyah juga berdepan dengan banyak pemberontakan dan perpecahan wilayah. Beberapa wilayah di bawah kekuasaannya mula memberontak dan mengisytiharkan kemerdekaan. Contohnya, wilayah Andalusia, Mesir dan Parsi mula membentuk kerajaan sendiri. Kehilangan kuasa pusat menyebabkan pemerintahan Abbasiyah semakin mengecil dan tidak lagi mampu mengawal keseluruhan wilayah Islam seperti dahulu. Akhir sekali, ancaman luar dan ketuteraan yang lemah. Kelemahan angkatan tentera, angkatan tentera juga menjadi faktor penting dalam kejatuhan kerajaan Abbasiyah. Tentera yang yang dahulunya kuat dan teratur semakin lemah akibat kekurangan dana dan motivasi. Akibatnya, kerajaan tidak mampu pertahankan wilayahnya lagi. Daripada serangan luar terutamanya oleh tentera Mongol uh, yang dipimpin oleh Hulagu Khan pada tahun 12, uh, 1258 Baghdad diserang dan dihancurkan oleh tentera Mongol uh, yang menandakan tamatnya pemerintahan Abbasiyah sekian daripada kami wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye